Ni Sofia ke? Ya. Ah, ni Syahsan. Ya, tanya sebab you terpilih antara 5 orang yang bertuah Syah nak guide. Okay. Okay, take your time. Okay, sebelum tu boleh tahu tak Sofia punya skin problem? Pori dia buka and then ada jerawat. Acne pun skin lah. And then sebab hari tu Sofia banyak tukar-tukar produk. So jadi sensitive kot. Kau tahulah. Oh, patutlah. Okay, sebelum tu Sofia punya skin jenis yang oily ke, combination ke, dry ke, macam mana? Combination lah sebab T tu je yang berminyak. Oh, I see.